Saya beli harga dekat Shopee kamera ni, mic ni. Kamera pula Assalamualaikum. Hi guys. So hari ni saya nak unboxing saya punya mic M800. So saya beli mic ni daripada Shopee. Nanti saya akan bagi link mana saya beli. Nanti saya bagi link dekat description mic Genoma Sparrow. Biasalah made in China kan. Okay, so apa yang diberi dalam ni adalah USB sound adapter, pop filter, ni auxiliary. Ini saya beli extra sebab mic ni dia tak cover untuk handphone. So kita kena beli auxiliary cable untuk cocok ke handphone lah. Ini dia punya filter juga untuk mic. So ini mic Genoma Sparrow. Cable ini clamp. Itu saya buka, saya tunjuk macam mana pasang Yang ini dia punya scissor clamp. And last but not least, mic holder lah. Okay, so dah apa. Saya ada banyak jumpa macam-macam jenis dekat YouTuber barang-barang untuk mic ni. Mostly recommend jenis ni lah sebab harga dia murah satu, and then dia punya quality pun bagus. Sebab sekarang ni saya tak pakai apa-apa mic pun dekat saya punya kamera. So bila pakai mic yang asal kamera, dia bunyi dia slow sikit. Beli ni untuk tingkatkan saya punya suara audio lah. Cara nak pasang dia, ni ada pemegang ni, klip, buka, ni masukkan. Okay, so dia boleh masuk lah. So ini dia kabel. So kabel dia ni, kalau anda lihat betul, sini ada dua line hitam. So untuk dua line hitam ni biasanya dia tak boleh cocok ke direct ke handphone. Sebab bila cocok ke direct handphone, dia tak boleh baca. So yang ini mic macam ni, anda kena ada satu auxiliary cable. So ni auxiliary cable. Dia punya jack 3.5mm, jack ada 3 line. So yang ini dia punya hujung ni, satu untuk mic, satu untuk headphone lah. So kalau anda nak cocok ke handphone, just lubang ni cocok kepada mic, dan ni cocok ke handphone lah. Okay, so kabel yang ini dia cocok ke mic lah. Okay, so terusnya dia punya filter. Yang saya tahu kegunaan dia untuk tapis suara kita lah, supaya tak terlalu pecah ke, ataupun mungkin direct ke, yang saya faham macam tu lah. So pasang macam ni. So dia pasang. Seterusnya dia punya scissor arm. So scissor arm dia, okay, sepatutnya kita akan pasang dekat meja. Ini tepat mic dia. Okay, ni bawah dia lah, bawah scissor arm tu dia punya clamp. Ni clamp ni guna dia untuk clamp ke meja. Cara pasang dia, masukkan ke sini, masukkan. Lepas tu ada lubang dia, dia bagi sekali dengan skru ni. Skru masukkan dalam skru ni. Okay, so unscrew. Okay, saya try pasang dulu. 1 hour later. So macam tadi saya dah pasang dia punya scissor arm dia. Masuk balik, cocok. Saya beli harga dekat Shopee kamera ni, mic ni. Kamera pula mic ni harga RM79.50. Sebelum tu saya nak pasang dia punya pop filter lah. So pop filter ni pun salah satu kegunaannya untuk filter suara kita lah. One eternity later. Okay, so dah settle pasang. So sekarang ni saya nak try ke kamera pula, tengok macam mana dia punya audio dia. Sepatutnya dia akan lagi bagus lah, sebab kita dah connect ke kamera, and then audio dia lagi dekat lah daripada suara kita. So yang ini sebelum saya pasang suara mic ni. Sekarang kita pakai mic kamera, and then kita tengok macam mana selepas saya pasang dulu Eventually. Okay, so saya dah pasang mic, dah pasang dia punya kabel. So saya dah cocok ke kamera, and so anda boleh dengar lah suara saya. Saya rasa suara saya lagi jelas, and then dia punya kualiti suara tu lagi bagus kot daripada sebelum tadi kan. So anda pun boleh dapat nilai kan. Okay, kelebihan mic ni dari segi audio lah, audio dan kualiti suara tu lagi tinggi. Tujuan kami sebenarnya nak buat nak beli mic ni untuk buat mukbang sebenarnya, nak buat untuk ASMR.
So dapatkan kualiti makan krok-krak tu itu yang gunakan mic ni. Itu yang kami beli mic ni. Saya juga ada beli mic clip on. Nanti saya buat unboxing jugalah untuk mic clip on tu. So sekarang ni kita review untuk ni dulu. Kelemahan untuk mic ni, dia tak portable. So anda tak boleh bawa ke mana-mana. So nak tak nak anda kena ada clip on. And then aksesori tambahan untuk mic ni, nanti saya bagi gambar untuk dia punya phantom power. Phantom power guna dia untuk supply power pada mic ni, supaya suara dia lagi jelas pada yang penerimaan kamera tu. And then audio mixer ni, kalau anda pernah lihat, saya bagi gambar juga nanti, untuk sound effect, naikkan dia punya bass, naikkan apa, yang tu saya tunjuk gambar lah nanti, sebab saya tak beli pun. So extra aksesori dalam mic yang dia bagi ni sound card. Kalau dalam YouTuber beritahu, sound card ni dia punya function dia macam setengah laptop, dia tak ada audio jack. So bila anda cocok jack mic ni ke sound card ni, and then cocok dia ke USB laptop. Tapi kalau pakai untuk desktop, saya rasa tak perlu kot, sebab desktop ada sound card yang lagi bagus daripada benda ni. Sebab ini mini. So rasa kalau pakai desktop tak perlu benda ni. Okay guys, so saya rasa itu je lah kot untuk video kali ni, entry kali ni. So apa-apa kekurangan mungkin anda boleh komen pada video saya. So kalau anda suka video ni, jangan lupa subscribe, thumbs up, and then tekan butang loceng untuk dapatkan kami punya notification lah. So okay, bye. Assalamualaikum.